Rinrigo, Rinrigo. Hilak lagi dah. Hilak lagi kena ihok yang kandai. Wala. Dia ana tu tau. Hilak lagi. No, it's the wrong one. Ya, mang tes kena. Yo. Kena sekali no. Mai kena. Eh, Kau ni mai kau. Mewei. Ngina sa street fight. Ter. Rio. Rio. Anak na. Hindi pa ba